fucking advice. What do you think you'll do? How did it happen? See me. Click the walls. Second melody. Pushing left. Second floor clear. Going second floor. What the f- Oh fuck! Son. Buzzrin! Okay. Tolong! Badger to Raven. Kodiam. Stand by. Abang Sajun boleh tangkap saya tak lepas tu angkat saya keluar? Dah. Tak, saya masih dalam tanah lagi. Kejap. Sampo tangkap aku. Tangkap macam mana tu? Be advised, yellow is ready for tasking. Ke green. Apa dia, Pak Al? Macam mana aku tangkap? Kau tak boleh interact dengan aku? Tak ada pokok, ada torso ke? Fuck! Tak ada interaction. Badger to Raven. Ni abang cuba pakai Z sebab tak ada. Send message. Tak boleh pakai Z. We have one KIA when he glitched through the stairs and fell to his death through the floor of the building. Roger that, be advised. I am currently halfway down in the floor right now, so over. Roger that. I'm not kidding, you can see the video recording after this. Yeah, he glitched through the floor and I think he glitched underneath the terrain also, so yep, he fell to his death. Roger that, be advised, Raven leader has stepped on the what apparently is a trapdoor under a carpet and I'm stuck. Roger that. Kacau immersion lah. Cuba buat headbutt dekat ni. Betul lah. Ya. Headbutt fix. Ah sama. Lagi sekali Kevin. Sebab kau dah ke kanan. Cuba lah Jerry. Badger to Raven, we are heading north towards you. Dia pergi lagi dalam. Fuck! Jangan cakap. Dia pergi masa dah tengok. Eh, aku tak boleh tinggi. Kejap kan, be. Sabarlah. Nampak aku punya internet? Tak. Senapang aku? Tak, langsung tak. So, memang deep gila. Deep. Like deep shit. Baik ke tembak aku tadi? Baik hilang. Bawah kau. Okay, Kabi, macam mana aku dah cerita lah. aku masih kelakar lagi. Kau try pergi dekat apa tangga-tangga. Aku tak boleh pergi tangga pun. Kau berjalan tak? Tangga yang kat luar tu, kau tak boleh? Tak boleh. Dia dah dalam tanah betul, dah bukan apa lah. Dah dalam tanah betul. Ya, aku macam tu juga ni. Aku rasa tak sama lah. Aku nampak senjata kau, tapi muncung lah dia. Ah! Apa yang kau nampak, Abi? Cuba kau. Aku tak tengok apa yang kau nampak. Nanti aku tunjuk video. Okay, contact close. Engage. Coming in. Green team, pergi ke Abang Syaf. Dia bangunan 3 tingkat dekat North East. Shit! Ground floor. Kambing. Ramai. Kambing. Haa. Okay, depan B2 je. Kau restart. Tak boleh buat apa, kau restart. Aku release aku di MCC, kau pergi MCC boleh? Ya. Saya try ring satu. Tu? Settle. Apa kau buat, Kambing? Tak tahu, headbutt fix betul.
VVVV. Bosham status. Green team.